الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh pelajar saya Zahra untuk sesi ini insya-Allah. Pada sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan melakukan ulang kaji terhadap pelajaran yang telah dibincangkan pada minggu ini. Insya-Allah Zahra akan melakukan ulang kaji ini bersama saya. Tafadhali ya Zahra. أيهما تختار يا أستاذ الأخضر أو الأصفر؟ ما معنى أيهما تختار؟ Yang mana satukah antara keduanya awak pilih? الأخضر أو الأصفر. Hijau atau kuning. نعم. مرة أخرى. أيهما تختار يا أستاذ؟ الأخضر أو الأصفر. أختار الأخضر. ما معنى أختار؟ Saya pilih. الأخضر. Hijau. نعم. مرة أخرى اسأليني. أيهما تختار يا أستاذ الأخضر أو الأصفر؟ أختار الأخضر. ثم السؤال الثاني. أي هدية تحب يا أستاذ الكتاب أو اللعبة؟ ما معنى أي هدية؟ Yang mana satukah hadiah؟ تحب. Yang awak suka. نعم. الكتاب أو اللعبة. Buku atau permainan. نعم. اسأليني مرة أخرى. أي هدية تحب يا أستاذ الكتاب أو اللعبة؟ أحب الكتاب. ما معنى أحب الكتاب؟ Saya suka buku. نعم. ثم السؤال الثالث. أيهما أحسن يا أستاذ الدراسة داخل البلد أو خارج البلد؟ ما معنى أيهما أحسن؟ Yang mana satukah antara keduanya yang lebih baik؟ الدراسة داخل البلد. ما معناه؟ Belajar dalam negara. أو خارج البلد. Atau luar negara. نعم. اسأليني مرة أخرى يا زهراء. أيهما أحسن يا أستاذ الدراسة داخل البلد أو خارج البلد؟ في رأيي الدراسة داخل البلد أحسن. ما معنى في رأيي؟ Ada pandangan saya. الدراسة belajar داخل البلد dalam negara أحسن.
lebih baik. Naam, is'alini marratan ukhra. Ayyuhuma ahsan ya ustaz? Ad-dirasatu dakhilal balad aw kharijal balad? Fi ra'yi ad-dirasatu dakhilal balad ahsan. Thumma as-su'al ar-rabi'. Ayyuhuma ahabbu ilayka ya ustaz? Al-qaryah aw al-madinah? Ma ma'na ayyuhuma? Yang mana satukah antara keduanya? Ahabbu, ma ma'na ahabbu? Yang lebih disukai. Ilaika, oleh awak. Al-qaryah aw al-madinah? Kampung atau bandar? Naam, is'alini marratan ukhra. Ayyuhuma ahabbu ilayka ya ustaz? Al-qaryah aw al-madinah? Al-qaryatu ahabbu ilayya min al-madinah. Ma ma'na al-qaryah? Kampung. Ahabbu ilayya, lebih disukai oleh saya. Min al-madinah, dari bandar. Naam, is'alini marratan ukhra. Ayyuhuma ahabbu ilayka ya ustaz? Al-qaryah aw al-madinah? Al-qaryatu ahabbu ilayya min al-madinah. Kemudian saya akan bertanya kepada Zahra. As-su'al al-awwal, ayyu masjidin sallaiti fihi bi amsi? Ma ma'na ayyu masjid? Yang mana satukah masjid? Sallaiti fihi, yang awak telah solat di dalamnya. Bi amsi? Semalam. Naam. Ayyu masjidin sallaihi bi amsi ya Zahra? Sallaitu fi masjidi ar-Ridwan. Ma makna sallaitu? Saya telah solat. Fi masjidi ar-Ridwan, di masjid ar-Ridwan. Naam. Thumma as-su'al الثاني, أي مدرسة درست فيها من قبل؟ ما معنى أي مدرسة؟ Yang mana satukah sekolah? درست, yang awak telah belajar. فيها, di dalamnya. من قبل, sebelum ini. نعم. أي مدرسة درست فيها min qablu ya Zahra? Darastu fi madrasati al-hidayah. Ma ma'na darastu? Saya telah belajar. Fi madrasati al-hidayah, di sekolah hidayah. Naam. Thumma as-su'al al-thalith, ayu hayyin taskunina fihi? Ma ma'na ayu hayyin? Yang mana satukah section? Taskunina fihi, yang awak tinggal di dalamnya. Ayu hayyin taskunina fihi ya Zahra? Askunu fi al-hayyil ashir. Ma ma'na askunu? Saya tinggal. Fi? Di. الحي العاشر, سيشين سبولو. نعم. أي حي تسكنين فيه يا زهرة؟ أسكن في الحي العاشر. ثم السؤال الرابع, أي كتاب ستشترين في المكتبة؟ ما معنى أي كتاب؟ Yang mana satukah buku? Satashtarina, yang awak akan beli. Fil maktabah, di kedai buku. Ayu kitabin satashtarina fi al maktabah ya Zahra? Saashtari kitab al fatawa. Ma makna saashtari?
أشتري. Saya akan beli. كتاب الفتاوى. Buku fatwa. نعم. أي كتاب ستشترين في المكتبة يا زهرة؟ سأشتري كتاب الفتاوى. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan atau pandangan, sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari belajar bahasa Arab.